Salam sejahtera, berita semasa 3 bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Sekumpulan 6 penjenayah berputih mata apabila wang curi sebanyak RM260,000 hasil kegiatan pecah cermin kenderaan tidak sempat diagihkan selepas dicekup dalam satu serbuan oleh bahagian siasatan jenayah IPD Camera Islands Pahang. Kesemua suspek berusia 19 hingga 38 tahun termasuk 3 wanita itu ditahan kira-kira jam 11.40 malam Sabtu dalam serbuan di sebuah lokasi di Berincang. IPD Cameron Hayden ini telah menghasilkan tangkapan seramai 6 orang yang datang ke sini bukan saja untuk bercuti membawa keluarga mereka tetapi juga untuk tujuan jenayah ini. Mereka datang daripada negeri Kedah dan telah melakukan 7 pecah kereta tersebut. Dan kita percaya ini adalah juga bersangkut dengan kes-kes yang sebelum ini mungkin di Sungai Petani dan keadaan ini adalah satu kejayaan oleh pihak Cameron Highlands ini di mana dalam masa sehari sahaja mereka berjaya menumpaskan saya panggil sindiket inilah, sindiket pecah kereta ini. Polis kini sedang mengesan 2 lagi rakan jenayah yang masih bebas.